Sejak kemasukan bot pelarian Rohingya di Langkawi pertengahan April lalu, masyarakat mula mempersoalkan rasionalnya menerima etnik tersebut di Malaysia, lebih-lebih lagi ketika negara sedang berperang dengan pandemik COVID-19. Jadi pelbagai sisi buruk etnik tersebut turut dibogelkan dan lebih tercabar apabila ada tuntutan dari etnik tersebut yang mahukan hak sama rata dan kerakyatan. Jadi bersama saya di talian ketika ini adalah Muhammad Islam, Wakil 17 Gabungan Persatuan Rohingya. Assalamualaikum Muhammad. Warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad, berdasarkan kenyataan gabungan yang dibuat, apa maksud Presiden Mehrum Zafar Ahmad sebenarnya dipergunakan oleh pihak musuh bagi merosakkan imej warga Rohingya di Malaysia ketika ini? Apa maksudnya? Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya dulu mengucapkan jutaan terima kasih kepada kerajaan Malaysia dan juga rakyat Malaysia kerana yang selama-lama kami berada di sini dalam perlindungan yang sepenuhnya telah didukung dan disokong oleh rakyat Malaysia dan juga yang kerajaan. Jadi tentang yang tadi yang berkaitan tadi yang Zafar Ahmad ini, Zafar Ahmad yang ini kawan-kawan sahabat kita yang kenal yang pasti. Jadi Zafar Ahmad ialah menubuhkan sebuah yang NGO atau kan namanya Mehrum. Mehrum ini semua yang penduduk yang rakyat Rohingya ini tidak menyokong, bukan yang masyarakat pelarian, bukan melantikkan dia sebagai seorang yang ketua maupun presiden. Zafar Ahmad yang ini Mehrum, dia mengasaskan pertubuhan Mehrum itu sendiri, persendirian bersama-sama keluarga sendiri, yang masyarakat Rohingya yang tidak menyokong dan juga tidak tahu apa yang sebenarnya dia melakukan. Jadi hal ini kita yang dalam beberapa hari sejak awal bulan puasa ini kami telah menerima banyak yang kemarahan rakyat Malaysia yang terutama orang saudara seagama Melayu. Padahal mereka banyak bantu kita. Sebelum bulan puasa, kami sepihak saya banyak bantuan makanan, bakalan makanan asas kemanusiaan saya terima bersama-sama rakyat Malaysia, penderma orang Melayu menyalurkan bantuan kemanusiaan COVID-19 yang keadaan orang yang dalam rumah stay home. Jadi yang rakyat Malaysia, orang Melayu sendiri salurkan bantuan sebelum bulan puasa, bantuan makanan melalui pelbagai NGO. Saya yang bergabung. Muhammad, siapa sebenarnya wakil etnik Rohingya di Malaysia? Siapa wakil sebenarnya? Sebenarnya tiada yang wakil yang khas dilantik oleh sebagai presiden seluruhan. Yang di antara yang penduduk yang masyarakat Rohingya berada di Malaysia, ada banyak kumpulan, ada banyak persatuan society, organisation, persatuan, humanitarian atau kan hak asasi manusia macam-macam. Tapi yang ada aktif, ada yang tak aktif, ada yang manfaatkan yang masyarakat, ada yang tidak manfaatkan masyarakat. Jadi saya tak boleh katakan ini ketua, ini presiden, ramai presiden. Jadi Zafar Ahmad ini selalu dia bawa pergi depan TV atau kan bawa media, dia akan menyuarakan, memohon atau menuntut bahawa semua 160,000 pelarian berada sini, dia gara-gara dia jadi wakil, gara-gara dia sendiri menjadi presiden. Kita yang tak tahu dia presiden, siapa yang dilantikan. Dia bukan presiden, dia bukan ketua Rohingya. Muhammad, apa yang berlaku sekarang sudah melukakan perasaan rakyat Malaysia. Ya? Apa yang berlaku dalam viral dan sebagainya, sebahagiannya melukakan hati dan perasaan rakyat Malaysia. Kerana rakyat Malaysia amat sayang kepada saudara Rohingya kita, saudara semuslim. Jadi apa yang boleh Muhammad katakan kepada seluruh rakyat Malaysia sekarang?
Ya, dengan izin kalau saya pendapatan saya yang berapa yang faktor puncak yang menyebabkan rakyat Malaysia ataupun orang Melayu sendiri yang jadi kemarahan terhadap Rohingya ini, ikut pendapatan saya nombor satu yang isu selayang. Isu selayang ini pasal buruh selayang sekitarnya, penduduk di sekitar selayang ini majoriti bukan Rohingya. Mereka yang banyak ada kelompok-kelompok yang menjadi pelarian betul, pelarian palsu, bermis Muslim, melambaing kafir Muslim. Dia orang datang daripada Myanmar, ada juga yang pelarian sah, ada juga pelarian tidak. Inilah pihak UNHCR, mereka suka-suka memberikan yang kad pelarian kepada non-Rohingya menjadi Rohingya. So mereka akan merusakkan nama Rohingya oleh non-Rohingya di sekitar Selayang. Nomor satu. Yang kedua, Zafar Ahmad dia selalu suka menulis artikel tentang hak asasi manusia. Mungkin dia ada orang yang penasihat belakangan. Pasal Zafar Ahmad isteri orang sini, istrinya bekerja di NGO Tenaganita. Tenaganita itu mungkin dia dapatkan tenaga yang artikel atau kan dia akan membantu dia sebagai seorang penasihat untuk cara macam mana dia boleh menuntut hak asasi manusia daripada kerajaan sebagainya. Dia selalu hantar surat memorandum, hantar surat permohonan tentang hak anak-anak pendidikan, anak-anak hak pendapatkan hak itu ini. Jadi benda ini kita tak tahu. Masyarakat Rohingya langsung tak tahu. Mungkin dia punya isteri, dia keluarga dia 2 orang saja tahu. Benda ini dia yang Zafar Ahmad dia tanggungjawab. Puncak Zafar Ahmad jadi dia tak tahu bahasa nombor satu. Tak tahu bahasa Melayu pun tak fasih, bahasa Inggeris pun tak fasih, bahasa Rohingya sendiri pun tak fasih. So dia akan membawa satu isu besar-besaran, membawa semua masyarakat Rohingya di Malaysia seramai anggaran 160,000 orang. So benda ini dia sendiri dia bawa isu itu, dia tanggungjawab. Kita tak tahu benda ini. Kita tak tahu dia presiden siapa ini. Okey, baik, terima kasih banyak Muhammad ya. Ya, terima kasih. Terima kasih Muhammad Islam, Wakil Gabungan Persatuan Rohingya di Malaysia.